Kekalahan dalam pilihan raya negeri PRN Melaka pada Sabtu tidak menjejaskan gabungan Perikatan Nasional PN, kata pengerusinya Tan Sri Muhyiddin Yassin. Bekas Perdana Menteri yang juga Presiden Bersatu itu menegaskan PN termasuk parti diterajuinya terus akan menjadi wadah politik kepada rakyat Malaysia dan bakal menjadi pencabar utama Barisan Nasional BN pada masa akan datang. Menurutnya, PN akan menjalankan kajian mendalam berkaitan kekalahan dalam PRN Melaka dengan tumpuan kepada peratusan pengundi keluar yang rendah, jentera parti serta beberapa masalah yang lain. Beliau berkata demikian pada sidang media di Melaka selepas mengadakan perjumpaan lebih 2 jam dengan barisan kepimpinan tertinggi PN. Pertamanya, saya ingin menyatakan bahawa pilihan raya negeri Melaka telah berjalan dengan baik. Dan kita nak mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada SPR yang telah pun berjaya menguruskan pilihan raya ini dengan begitu sempurnanya. Keduanya, kita ingin menyatakan bahawa rakyat Melaka khususnya pengundi telah pun membuat keputusan dan telah pun memilih adun-adun yang telah pun dicalonkan oleh parti-parti dan keputusannya sudah pun kita ketahui. Jadi pertamanya di peringkat Perikatan Nasional, saya ingin menyatakan rasa syukur kerana kita telah pun berupaya mempertahankan jumlah kursi yang mana kita telah menang dahulu, iaitu bilangannya 2 dengan kemenangan di 2 DUN dalam PRN ini, iaitu di DUN Sungai Udang, Dr. Yang Berhormat Dr. Alif yang ada di sebelah kanan saya, dan juga di Bemban iaitu Dr. Yazil. Jadi walaupun begitu, kursi-kursi yang lain yang telah pun kita pertandingkan, saya rasa juga bersyukur kerana boleh dikatakan sebahagian besar daripada jumlah calon kita telah dapat jumlah undi yang menggalakkan hingga jadi pencabar yang agak begitu besar juga kepada parti yang lain. Di mana saya boleh menyatakan majoriti kalah kita, sebahagian besarnya bawah 1,000. Ada juga yang hanya untuk 100 lebih ataupun 300 saja. Yang ini menunjukkan bahawa Perikatan Nasional sudah membuat satu inroad di negeri Melaka ini. Sudah ada angin perubahan tetapi nyata belum begitu kuat hingga berupaya kita mendapat bilangan yang lebih besar untuk membentuk kerajaan. Jadi saya nak mengucapkan terima kasih kepada semua pengundi yang ada di negeri Melaka yang telah memberikan sokongan pada semua calon-calon kita, dan juga nak mengucapkan setinggi tahniah kepada Barisan Nasional yang telah pun berupaya untuk membentuk kerajaan di negeri Melaka, dan saya berharap kerajaan BN yang terbentuk nanti akan dapat menunaikan segala apa yang telah pun dijanjikan kepada rakyat negeri Melaka sebagaimana yang terkandung di dalam manifestonya. Kita akan membuat kajian yang agak mendalam kerana inilah buat pertama kali PN sebagai satu gabungan parti Bersatu, PAS dan juga Gerakan bekerja sebagai satu tim yang boleh dikatakan mantap. Tetapi apapun, dengan keputusan ini kita akan buat satu kajian yang agak mendalam terhadap keputusan ini, sama ada dia ada berkaitan dengan jumlah pengundi keluar yang tidak besar ataupun disebabkan oleh jentera ataupun masalah-masalah yang lain. Dan ini tentu akan memberikan kita banyak pengajaran dan juga banyak panduan tentang langkah-langkah seterusnya yang akan diambil oleh Perikatan Nasional untuk menghadapi pilihan raya yang akan datang. Jadi saya nak menyatakan terima kasih kepada semua pengundi dan kita harap sokongan yang telah diberikan itu
akan teruskan dan mungkin akan lebih baik dalam masa-masa ke hadapan. Telefon baharu percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.